Goyang. Ini suasana taman saya lah. Saya review sikit lah. Jadi kereta mai, kita tengok kereta tu review sikit lah. Lama lah tak buat video. Jom. Jangan lupa subscribe, share, like. Kita buat orang lah. Saya tetap saya nak pergi nama. It's so happy. It's so happy. It's so happy.